Siara! Pasal Abang Ken hilang daripada malam tadi, tak balik-balik. Kalau hang nak tahu, dia tu kejam nak mampu. Camp kat area sini, dia yang jaga. Aku tak percaya. Ni mesti ada benda yang sorok kat aku ni. Baik hang terang terang daripada aku dengar sendiri daripada orang lain. Dah, diam. Hey Zoh, dah tamu. Amin, hang okey ke? Lepas. Tuan-tuan masuk campur urusan kami kalau hang tak mau susah. Lain kali kalau nak bergaul dengan sesiapa, kena pandailah pilih kawan.